Lain pula pengalaman yang dikongsikan editor eksekutif Astro Awani, Ali Alimin. Menurutnya, perjalanan dari Kuala Lumpur ke Melaka kebiasaannya hanya mengambil masa sejam 40 minit. Bagaimanapun kali ini, beliau terpaksa menempuh kesesakan tersebut selama 4 jam untuk sampai ke Melaka. Setiap kali kalau saya nak balik Melaka dan kalau saya nak kalau saya jangkakan akan berlaku pengesesakan, saya akan call pihak Plus Line. Sebab mereka tahu keadaan sebenar di lokasi dan ada melalui maklumat yang saya peroleh daripada Plus, itulah yang saya mengatur saya punya perjalanan, sama ada nak terus gunakan Plus ataupun gunakan laluan alternatif yang lain.